Okey, kita teruskan 6.2 uh, Measure of Location Okey, sebelum ni kita dah bincang untuk ungroup data Sekarang ni bagaimana kita nak kira untuk group data pula eh? So, kita akan bincang yang sama Kita akan cari mean, median, quartal and percentile Okey uh, Okey, jadi kalau untuk mean ni dia ada formula dia lah Eh, dan bila kita bincang group data, kita mesti ada frekuensi. Eh, kalau ungroup data, dia tak ada frekuensi. Ha, so, kita akan gunakan formula ni di mana X ni, nanti bila kita diberi table, X tu dia akan ada banyak nilai. Jadi, apa yang kita buat, kita akan ambil midpoint. X tu sebagai midpoint dan F tu sebagai frekuensi. Okay, mode pun dia ada formula jugalah. Eh, mode kita ada formula dia simbol dia adalah ada uh, x cap uh, x cap dia macam uh, kalau vektor tu unit vektor tu dia ada ada cap kat atas ni kalau mode, simbol dia adalah x cap tapi biasanya kita tak guna lah kita hanya tulis mode, ya, jangan penuh mode kemudian formula dia l plus d1 over d1 plus d2 multiply by c uh, so kita boleh ikut dia punya tarifan yang ni Uh, nanti kita akan lihat contoh eh. mode juga boleh kita dapatkan daripada histogram Tu dengan cara kita tengok mana sebab uh, mode ni, kita punya rujukan kita adalah the highest frequency jadi daripada banyak bar tu kita akan lihat mana bar yang paling tinggi kemudian kita akan crosskan ujung ni, maka jawapan tu adalah mode ok uh, ok median pun ada formula dia Okey, median ni kalau nak guna simbol kita gunakan x yang ada macam vektor ni. Kalau nak guna simbol, biasanya kita akan buat ejaan penuh, median. Okey, nanti kita akan gunakan formula ni. Okey, kita kita ini kita dah sentuh. Uh, ada juga formula dia. Tapi sebenarnya formula dia median, kuartil dengan persental ni dia sama aje. Formula dia hampir sama. Cuma dia berbeza kalau kuartal kita akan gunakan K per 4. Kalau median kita akan gunakan 1 per 2. Kalau persental kita akan ambil K per 100. Eh, jadi sebenarnya formula dia sama. Okey. Ha, Kadang-kadang soalan dia nak cari inter inter range. Ha, itu maksud dia kita nak mencari Q3 tolak Q1. Okey ini pun kita dah bincang Ah uh, okey uh, ah yeah. yang ini sama yang tadi eh ya? cuma beza, tadi, ya? beza dia tadi kalau kuartal kita ambil k per 4 kalau persentil k per 100 yang lain-lain tu sama okey mm uh, ini kalau kita nak kaitkan kalau kita ada Q1 kalau kita nak kaitkan dengan persentil dia sama dengan P25 P25 kemudian kalau second kuartal Q2 dia sama dengan median sama juga dengan P50 ah uh, sama kalau third quartile kita boleh tulis Q3 ataupun kita boleh samakan dengan persental adalah P75. Okey, ha, ini cuma untuk makluman dia. Okey, kita lihat contoh. Contoh soalan 11. Bagaimana kita nak dapatkan mode median mean daripada table yang diberi. Bila kita nampak je table ni, ini adalah dipanggil group data. Group data ni kita ada data kemudian bersama dia adalah frekuensi. Okey, kita lihat contoh yang pertama. Okey, contoh yang pertama, kita nak mencari mood. Ha, mood ni mudah aja. Kita refer pada highest frequency. Highest frequency. So kita akan lihat mana yang berikan frekuensi yang paling tinggi. tunjukkan kita adalah 64. Maka jawapan kita bukan 64. Jawapan kita mesti refer pada data kita. So data kita adalah 40. Jadi yang A ni mudah. Terus kita dapat jawapan terus. Okey untuk yang B pula. Okey untuk yang B, erm um, okey kita kena tahu berapa jumlah semua frekuensi ni. Kita kena jumlahkan semua frekuensi. Ni eh, kalau kita lihat kat sini jumlah frekuensi kita adalah 304. 304. Jadi kalau kita nak dapatkan median, kita kena pasti median tu dia mesti berada di tengah. Jadi kita akan ambil 304 bahagi 2. Okey. So, ini kita punya rujukan kita. Satu, lima, dua. Kalau kita nak ambil kira even number dengan ataupun odd number, kita akan ambil kira tambah ataupun uh, tak payah tambah, bahagi dua je. Okay. Uh, kalau even number, kita tambah satu. Kalau nak guna kaedah ni lah. Kalau odd number, terus kita bahagi je. Okay. Uh, secara umum dia, kita ambil je 304 bahagi dua. So, kita akan dapat... 152 Ini adalah kita punya observation Observation ni kita akan lihat pada frekuensi Frekuensi So kita kena jumlahkan Kalau uh, di sini masih tak cukup Tak sampai lagi 152 Ini baru 30 Kalau saya sampai di sini Ini baru 81 Sampai sini dia masih kurang lagi Jadi 152 tu dia berada di sini ha, Kamu boleh check lah dia berada di sini maka bila median tu berada di sini maka jawapan tu kita boleh rujuk kepada nilai 40 okey ha so untuk soalan ni tak payah guna formula berdasarkan observation je okey untuk mean pula okey untuk mean okey ini kalau untuk mean eh sebenarnya kita bukan gunakan formula ni kita akan gunakan formula min simbol dia adalah x bar formula kita adalah summation summation of sepatutnya sini mesti ada f ha ni kamu tengok ni dia mesti ada f Okay, fx Divided by uh, summation of frequency uh, jadi kalau kita lihat kat sini uh, min tu adalah hasil darab dua nombor ni 35 darab dengan 30 36 darabkan 51. Kemudian kita akan jumlahkan. Bagi dengan total of frequency. So kita akan dapat nilai dia 40.16. Okay. Ha, jadi kalau untuk group data, kita kena gunakan formula dia summation of F darab X. Sama ada nak guna 30 darab 35 ataupun 35 darab 30. Sama je. Okey, kalau nak ikut formula kita akan bermula daripada frekuensi. 30 darab 35. 51 darab 36 sampai lah habis. Okey, so ini hanya menggunakan formula saja. Okey, soalan 11D. Okey, 11D kita nak mencari Q1, kita nak mencari P30, kita nak cari P80. Okey, Ha, jadi kita boleh gunakan formula. Disebabkan data kita ni banyak sangat, 304. Maka nak cari kotal pun kita boleh gunakan kaedah hampir sama dengan persental. Maksudnya kita boleh cari S dia. Okey, kita cari S yang kita belajar semalam ni. S ni formula dia N darab K per 4. Saya guna per 4 sebab kita bincang kotal. Kotal mesti per 4. Kalau persental, per 100. Okey, yang N ni adalah number of data kita 304. Kemudian kalau kita nak Q1, maka kita gunakan darab 1. Kalau kita nak cari Q2, maka darab 2. Sekarang kita nak cari Q1. So darab 1 per 4. So kita punya nilai dia adalah 76. Okey, ini adalah element of integer. Bila element of integer, kita akan ambil average. X, uh, maksudnya data yang ke 76 Tambahkan dengan data yang ke tujuh puluh tujuh. 2 dengan okay? dua. Sebab yang kita dapat ni adalah nilai integer. So kita dapat tiga puluh enam. Maksudnya daripada table tadi, rujuk data yang ke tujuh puluh enam. Kita rujuk data yang ke tujuh puluh enam. So data yang ke tujuh puluh enam. So kita tengok sini. Ni baru tiga puluh kita nak 76 sini adalah jumlah dia maksimum 81 maka 76 dan 77 berada tempat yang sama itu yang kita ambil 36 tambah 36 kemudian bahagi 2 so kita akan dapat 36 ok kemudian kita nak mencari P30 so kita akan gunakan S tu juga S maka N kita 304 dan kita punya K kita 30 tapi pastikan per seratus okay. Pastikan per seratus So kita dapat 91.2 Okey Bila S S ni not element of Z Maka kita akan ambil integer selepas 91.2 Maksudnya rujukan data kita adalah Sebutan ke 92 Okey Dia bukan kaedah bundar kan Kalau bundar kan kita ambil 91 Tapi kita punya kaedah dia kita mesti ambil integer selepas 91.2. So mesti ambil sebutan ke 92. Jadi kita refer pada table cari 92. Kalau kita ambil dua yang pertama ni baru 81. Jadi yang kita nak tadi mesti berada di sini. Ah ha, itu yang kita ambil jawapan 38. 38. Sama juga untuk nak mencari P P80. Okay, P 80 Kita gunakan formula n kita 304, k kita ni adalah 80. Kemudian mesti per 100. Okey, kalau kita kira sama juga not element of integer. Kalau not element of integer, maka kita akan ambil jawapan dia adalah integer selepas 243.2. So mesti kita ambil data yang ke 244. Jadi refer pada table Cari data yang ke-244 okay. ha, Kalau kita refer table Jumlahkan semua ni Ini baru 30, ini baru 81 Ini baru berapa? Sampailah yang kita nak tu okay. ha, So yang kita nak tadi berapa? 2 Yang kita nak tadi berapa? P Okay, ha, mungkin dia akan berada di sini lah Okay. Ha, so kita jumlahkan Okey, kita tengok contoh dua belas. Okey, contoh dua belas. Ini yang sama juga. Biasanya grup data ni, dia akan dalam bentuk yang ni. Okey, grup data. Okey, kalau grup data, kita ada table. Table ni, dia ada dua. Sebelah kiri ni, dia ada dua interval. Dua jenis. Yang ini, kalau kita lihat, dia bermula pada satu hingga lima. Kemudian, dia terputus. Sambung balik dengan yang, yang baru. Enam hingga sepuluh. Kemudian terputus lagi Sambung dengan nombor yang baru 11 hingga 15 Kalau kita jumpa yang ni Ini, ini dia panggil class interval okay. Ini yang dipanggil class interval Class interval ha, ah, Sorry lah Saya tak dapat tulis ni Ini, ini dia panggil class interval Cara kita nak kenal Selepas 5 Terus dia sambung dengan nombor yang baru Ini dia panggil class interval Okey, ha. kalau kelas interval maksudnya nombor yang di bawah ni dipanggil lower lower limit. Yang atas ni upper limit. Okey. Uh, okay. kita lihat um, kita nak mencari min. Okey, kita nak mencari min. So kita akan gunakan formula lah. Okey. Jadi kalau kita refer pada formula, formula min adalah summation of fx divided by summation of f. Ha. jadi sekarang ni kalau nak cari min kita terpaksa tambah sikit table kita ni ok, so <coughs> frekuensi ni ikut soalan uh, kemudian kita perlukan juga cumulative frekuensi cumulative frekuensi ni maksudnya bila kita berada daripada first interval ni kita lihat frekuensi kita total dia 5 tapi kalau kita berada pada second interval jumlah dia adalah 18 tu 18 tu kemudian bila kita berada pada third interval maka kita jumlahkan. So jumlah daripada 5 sampai 31 adalah 49. Sampai habis. Okey. Jadi kalau kita nak mudah nak dapatkan komuniti mudah aja. Yang pertama 5, kemudian tambah a je dengan 13. Dapat 18. Tambah dengan 31. Dapat 49. Tambah dengan 19. Dapat 68. Itu lagi mudahlah. Ikut kaedah asalnya kita jumlahkan. Kalau saya berada pada third interval Jumlahkan semua ni ha, Baru dapat 49 Tapi kalau kita nak nak mudah Kita hanya ha, Tambah je Ini tambah mesti dapat 68 68 tambah 8 Mesti dapat 76 Sampailah Yang ini mesti Total of frequency Mesti sama Kalau terlebih ataupun terkurang Mungkin kita salah jumlah Okay. Kemudian dalam formula kita perlukan data tu satu nombor je Sekarang ni data kita dalam bentuk interval Jadi apa yang kita buat Kita akan ambil midpoint 1 tambah 5 bahagi 2 Dapat 3 6 tambah 10 bahagi 2 Dapat 8 Sampailah habis okay. Ataupun kalau kita nak mudah Kita lihat first interval dulu 1 hingga 5 Maka midpoint kita 3 Maksud dia kena tambah 2 daripada lower limit ni. Ha, so kalau kita nak cepat tambah 2 je. So 6 tambah 2 8. 11 tambah 2 13. 16 tambah 2 18. Itu kalau nak buat pengiraan yang cepat lah. Dari segi kaedah asalnya kita mesti ambil average di antara lower limit dengan upper limit. Okey, itu kaedah asal. Kalau kita nak cepat dapat je pattern untuk first interval ni terus kita akan tambah 2 tambah 2 tambah 2 tambah 2. Okey. Kemudian tambah lagi satu kolom hasil darab antara frekuensi dengan data. Frekuensi dengan midpoint. So, darab 13, darab 8. 31 darab 13. So, apa ni? So, kita jumlahkan. Jadi, kalau nak cari min, kita perlukan jumlah yang ni dengan yang ni so, min tu adalah 1292 bagi dengan 84. Formula tadi. Min tu formula adalah summation of fx divided by summation of f. So, kita akan perlukan 1292 bagi 84. So, jawapan dia 15.38. Okey tak? Macam mana? Boleh sir. Boleh? Okey. Kita lihat yang kedua. Kita nak mencari median. Okay. Kita nak mencari median. Jadi sebenarnya kalau group data ni nak cari median mesti guna formula. Okay, sebelum kita guna formula, kita kena kena pasti median tu berada di mana. Ha, kita nak, kalau kalau mood mudah. Kalau mood kita refer pada highest frequency. Ha, kalau mood mudah. Tapi kalau median kena kira sikit lah. Median ni paling mudah kita ambil je total of frequency divide by 2. Maksud dia kita punya observation kita adalah 42. Ini tujuan dia nak tentukan. Kelas interval yang mana kita nak ambil. Okay. So kita refer pada 42. So 42 berada di sini. Eh, di sini. masih tambah semua sekali. Eh? Di sini. Maka median kelas tu kita akan ambil yang ni. 11 hingga 15. Maksud dia median tu. Mesti berada pada interval 11 hingga 15. Jadi tak pasti sama ada 12 ke, 13 ke, 14 ataupun 13.5 ke. Okay. Ha, so jawapan kita mesti berada di sini. Ini adalah step yang pertama. Jadi kena kena pasti median class tu berada di mana. Itu step yang pertama. Okey, bila kita dah ada barulah kita gunakan formula. Okey. Ha. kalau kita dah ada tadi Uh, kita punya median kelas tadi kita lihat tadi median kelas 11 hingga 15 yang L tu adalah yang ni uh, L tu refer pada sini tetapi kalau kita ikut tarifan dia L ni adalah uh, lower class boundary uh, lower class boundary ni saya tak dapat tunjukkan ni Okey, itu yang kita kena tahu ni. Soalan ni, yang diberi ni, dia panggil kelas interval ke ataupun kelas boundary. Kalau kelas interval dia terputus. Ha, terputus maksud yang maksud terputus ni maksud dia mana pergi nilai kalau saya ada data 10.2. Nak ambil kat mana? Atas ke bawah? Kalau saya ada data 10.8, nak ambil atas ke bawah? Itu yang dipanggil terputus tu. Maksudnya ada data yang tak termasuk dalam kita punya table. Ini dia panggil kelas interval. Kalau kelas boundary pula, kelas boundary, kalau kita nak kenal, yang pertama, kalau katakan saya ada first interval 1 hingga 5. Kemudian disambung balik 5 hingga 10. Kemudian sambung balik 10 hingga 15. Itu dia panggil kelas boundary. Sebab dia punya dia punya sempadan dia bersambung. Okey. Itu satu kaedah lah untuk kelas boundary. Satu lagi kaedah kalau kita tengok yang kita belajar sebelum ni, dia ada 0.5. Maksud dia kalau saya ubah daripada sini Saya ubah 5.5 Atas tambah 0.5 yang bawah tolak 5.5 Kemudian saya sambung dengan 5.5 hingga 10.5 10.5 hingga 15.5 Itu yang dipanggil panggil class boundary Dia mesti bersambung Jadi kita punya formula tadi Median class ini adalah Class interval Maka jangan ambil nilai 11 untuk L tu L tu dia menggunakan class boundary, lower class boundary. Maksud dia jangan ambil 11, kita kena ambil 10.5. Okey. 10.5. Tu yang ambil 10.5. Okey, kemudian n kita ni adalah total of frequency 84 bagi 2, kemudian f, F besar ni ini maksud dia cumulative, F besar ni maksud dia cumulative before L. So kita lihat balik kita punya kelas median kelas kita kat sini yang F tu adalah uh, cumulative b before L ha, ni kalau kita nak senang saya akan labelkan macam ni lah ok kita punya median kelas di sini ok yang L kita adalah asalnya nampak 11 tapi kita akan baca 10.5 yang L uh, yang F besar ni adalah yang ni F kecil tu adalah Ha, maksud dia frekuensi median class. Jadi kalau kita nak labelkan, kena pasti median class di mana? Di sini. Kemudian F besar tu adalah komulatif B for L. Yang F adalah frekuensi sebenar. Okey, kemudian dalam formula kita perlukan C. C itu adalah lebar lebar kelas. Ha, maksud dia kita akan ambil sepatutnya formula C itu dia mesti ambil uh, upper boundary, subtract to lower boundary. Sepatutnya saya kena ambil 15.5 Tolak dengan 10.5 Maka kita akan dapat nilai 5 ha, eh? Formula C tu asalnya Median kelas kita 11 hingga 15 Okey, Jadi sekarang ni kita ambil Apa boundary Jangan ambil 15 Kita ambil 15.5 Tolak 10.5 Maka kita akan dapat nilai 5 Ini kaedah asal dia tapi kalau katakan kita nak nak cepat, kita ambil je uh, kelas limit ni ataupun median kelas ni, kita tolak je 15 tolak 11 dapat 4. Tapi jawapan kita mesti tambah 1. Itu kaedah yang kedua. Kaedah yang pertama sepatutnya formula kita adalah mesti guna kelas boundary. Maksudnya kita akan ambil upper boundary, subset to lower boundary. Itu kaedah pertama. Kaedah yang kedua, masih nak guna juga kelas interval. Boleh. Kita akan tolak, tapi kena tambah satu. Jadi jawapan dia akan sama. Itu yang dapat lima tu. So, hati-hati sebab dalam soalan nanti, dia kadang-kadang dia, dia beri dalam bentuk kelas interval. Kadang-kadang dia beri dalam bentuk kelas boundary. So, hati-hati. Okey, kita lihat. Yang ketiga, soalan 12C pula. Kita nak mencari Uh, ni soalan apa ni? 12C. Kita nak mencari mood. Okey, kita nak mencari mood. Okey, sama juga bila kita nak jawab soalan, kita kena kena pasti mood tu berada di mana. Mood tu berada di mana? Okey, ha, mood ni mudah. Kita akan refer pada highest frequency. So, yang ini dia panggil modal class, eh, modal class. Ni kelas mood kita, model kelas dan kita lihat ingat ya, ini adalah dia panggil kelas interval sebab dia terputus ok jadi kalau kita nak guna formula yang L ni jangan baca 11 sebab ini adalah kelas interval formula kita dia mesti merujuk kepada kelas boundary ok ha, jadi kita ambil 10.5 10.5 yang D1 ni ok D1 ni daripada sini kita tolak sebelum maka dapatlah D1 ni D1 ok D1 kalau kita ambil uh, daripada ni frekuensi yang paling tinggi tolak dengan yang atas ini adalah D2 ni D2 ok so atas dan bawah kemudian gantilah D1 dah ada kemudian D ni sepatutnya D1 kita berapa 18 D1 ni sepatutnya saya kena tulis ni 18 D2 kita 12 ha, Ni sepatutnya penulisan yang tepat dia 18 tambah 12 Kemudian C pun sama Ingat ni C tu kita cari dengan cara Yang pertama gunakan kelas boundary Maksudnya 15.5 tolak dengan 10.5 15.5 tolak dengan 10.5 itu kaedah yang pertama dapatkan C Kemudian kaedah yang kedua Katakan saya nak guna juga Kelas interval Boleh Ambil 15 Tolak 11 Tetapi jawapan Mesti tambah 1 Itu yang kita dapat 5 Okay So jawapan kita adalah 13.5 Kalau kita nak semak balik Betul tak Berada dalam Model kelas tadi Betul ni eh? 11 hingga 15 Okey. Kemudian 12D Kita nak mencari First quartal Q1 dan Third quartal So kita lihat dulu Q1 Sama juga step yang pertama Q1 ni berada di mana ha, So kita kena cari uh, First quartal class ha, Dengan cara Ambil je 1 per 4 daripada Total of frequency Dapat 21 So kita akan refer pada Cumulative frequency 21 So ini tak boleh ha, So ini adalah Q1 class 11 hingga 15 Formula sama. Kita akan baca L kita 10.5. Bukannya 11. Kemudian 1 per 4 daripada ni. Kemudian tolak dengan F. Okey, kalau sini. Dia sama macam formula median. Yang ini adalah F besar. Ni F besar. Yang ini adalah F kecil. Ha, so, kita ganti Tolak 18. Divide by frekuensi multiply by C. C tu sama yang tadi. Eh? C tu 15.5 tolak 10.5. Ataupun 15 tolak 11. Tambah 1. So kita akan dapat 5. So jawapan dia 10.98. Setakat ni ada nak tanya tak? Boleh ke? Tak ada sir. Tak ada. Eh? Okey, saya teruskan lagi. Okey 12D. Untuk Q3 pula. Sama juga. Q3. Ni saya salah salah tulis ni. Ni bukan Q4. Dalam kotal ni paling tinggi Q3. Q1, Q2, Q3. Ni kan eh? ni. Ni sepatutnya 3 ni. Okey, ini adalah 3 eh. 3. Ah okey. Kemudian kita kena pasti dulu Q3 berada di mana? Kelas kelas interval yang mana? cara dia kita akan ambil 3/4 daripada 84. So observation kita, ni observation ni ni refer pada cumulative frequency. Ni refer pada cumulative frequency. Ah so lihat 63. Yes, dia berada di sini. So kita punya third quartile class adalah 16 hingga 20. Okay so L kita jangan baca 16 kita akan ambil 15.5. Okey, kemudian 3/4 ni kita dah kira tadi. Tolak dengan so yang ini adalah F yang ini adalah F kecil. so gantilah 49 19. Yang C tadi sama. 20.5 tolak dengan 15.5. Itu kalau kita menggunakan formula yang pertama, kita gunakan class boundary. Kalau nak gunakan class interval kita ambil 20 tolak 16 dapat 4 kemudian jangan lupa tambah 1 so kita ada dua kaedah untuk dapatkan C okey selesai ada lagi tak okey untuk yang E pula ha, yang ini kita hanya gunakan formula je interquartile range itu q q3 tolak q1 ha, kita nak mencari p10 ha, p10 Okey, sama aja. Step yang pertama, kita kena kena pasti P10 kelas ini berada di mana. So, kita akan ambil uh, 10 per 100 darat 84. 84 ni uh, adalah total of frequency. So, ini kita punya observation kita. Observation ni kita akan refer pada cumulative frequency. Kalau yang pertama, reject. Tak boleh. So, 8.4 tu berada di sini. So, inilah kita punya P10 class. So kita akan ambil L, dan ambil 6. Kita mesti ambil 5.5. Kemudian yang ni kita dah kira. Ni kalau kita nak mudah, yang ini adalah ni adalah F. Sebelum so, L. Ini adalah F kecil. Ah ha, so gantilah. Tolak 5 kemudian bagi dengan 13. C tadi sama. Kalau nak ambil kelas boundary 10.5 tolak 5.5 Kalau kita nak ambil kelas interval 10 tolak 6 Dapat 4 4 tambah 1 5 So dapatlah jawapan dia 6.81 Kita lihat contoh 13 Okey, kita ada beri table Bila kita nampak dia table Ini maksud dia adalah uh, Group uh, Group data eh. Bila kita nampak dia salah di table Itu adalah group data yang pertama kita lihat dulu interval yang diberi Sebab kita kena kena pasti sama ada yang diberi itu kelas interval Ataupun kelas boundary Cara kita nak kenal mudah aja. Kita lihat Kalau katakan kita refer pada first interval Adakah nombor dia bersambung ataupun terputus Kalau macam ni kita nampak dia bersambung Dia berhenti pada 20 Kemudian dia sambung dengan nombor yang sama 20 Kemudian berhenti pada 40. Bila saya nak teruskan dengan third interval dia akan bermula dengan nombor yang sama seperti yang sebelum ni. Maka kalau kita jumpa keadaan ni ini maksud dia adalah class boundary. Eh ini adalah class boundary. Okey yang contoh 12 tadi itu dia panggil class interval. Cara kita nak kenal, okay, katakan saya nak buat soalan ni kepada bentuk class interval. Nanti kalau kita jumpa 0 to 20, maka second interval tu dia akan gunakan 21. 240 third interval dia akan gunakan 41 260 itu adalah contoh kelas interval ok so ini contoh kelas boundary ok jadi kita lihat soalan yang pertama kalau kita nak mencari min ok kita kalau nak mencari min kita perlukan total of fx dan kita perlukan total of f ha, jadi kita perlu create satu table baru mesti ada midpoint satu midpoint ni mudah je kita akan ambil 0 plus 20 dibuat by 2 ataupun 20 dibuat by 40 dibuat by 2 so kita akan dapat mid point kemudian uh, community frequency kita jumlahkan jumlahkan frekuensi ikut kita berada di mana kalau first interval sama kalau second interval kita akan jumlahkan daripada mula so kita akan dapat 38 dan kalau kita berada pada third interval jumlahkan daripada mula maka total of frekuensi kita adalah 80 dan seterusnya boleh yang terakhir ni, kita akan darab F darab X. Okay. So, kita perlukan total of Fx dibuat by total of frekuensi. So, daripada situ kita akan dapat nilai min. Okay, kita nak soalan 13B dan 13C. Kita nak mencari median dan mencari mode. Okay? Jadi, untuk kita nak mencari median, step yang pertama mesti kenal pasti dulu median class berada di mana. Sebab kalau kita refer pada kelas kita ni dia ada banyak kemungkinan jadi apa yang kita buat kalau median kita akan ambil total of frequency diwak by 2 ok kalau kita ambil yang tu maka kita akan dapat median berada pada kumulatif ke 60 jadi kita refer pada kumulatif 60 so di sini ok di sini maka kita punya median kelas kita berada di sini ok Ha, so kita ambil 40 hingga 60. Bila kita dah ada median class, maka yang di bawah ni adalah L. Eh, terus L eh? Ha. Kita terus ambil nilai 40 ni sebab yang kita lihat tadi ini adalah class boundary. Dalam kita punya formula, L ni dia mesti refer pada lower class boundary. Maksudnya terus kita ambil 40. Tak perlu kita ambil 39.5. Kita akan ambil 39.5 kalau soalan ni adalah class interval. Eh, so hati-hati eh. Okey, kemudian kita labelkan ini adalah F besar. Ini adalah F kecil. Okey, so kita ganti kerja 60 tolak 38. Okey, kemudian kita divide by 42. Kemudian jangan lupa multiply by C. C itu adalah kita ambil uh, apa boundary subset to lower boundary. Terus ambil 60 tolak 40. So kita akan dapat 20. Kita tak boleh buat 60.5 Tolak 39.5 Ini okay, tak perlu buat 60.5 Tolak 39.5 Sebab ini adalah Kelas boundary Kalau kelas boundary Terus Atas Tolak bawah So kita akan kira Dapatlah nilai Median Okay Soalan C pula okay, Untuk soalan C Sama juga kita nak mencari mood Step yang pertama Kita tentukan Model kelas berada di mana Dengan cara kalau uh, muda kelas kita mesti refer pada Highest frequency Highest frequency okay, Katakan di sini saya lihat Highest frequency kita adalah Tempat yang sama seperti Median Maka kita boleh gunakan Model kelas 40 hingga 60 Sama juga kita punya formula Kita perlukan L okay, Kita perlukan L L terus kita ambil nilai 40 Eh, okay, sebab ini adalah kelas boundary. Kemudian nak dapatkan D1. Okey, D1 kita akan ambil 42 tolak dengan 29. Dapatlah D1. Kemudian D2, 42 tolak 26. Dapatlah D2. So, gunakan formula. Kemudian C, gunakan kaedah yang sama. 60 tolak 40. So, kita akan dapat 48.97. Okey, kita lihat soalan 13D. Kita nak mencari Q1 dan kita nak mencari Q2. Eh, sorry, Q3. Okey, jadi step yang pertama, tentukan dulu kita punya kelas Q1 kelas. Dengan cara ambil 1 per 4 daripada 120, maka rujukan kita adalah 30. So, refer pada kumulatif 30. Maka yang ini dia panggil Q1 kelas. Ini dia panggil Q1 kelas. Ini adalah Q1 kelas. Okey. Maka L kita ambil 20. Kemudian yang F besar ni kita ambil 9. F kecil ni kita ambil 29. Dan C kita akan ambil 40 tolak 20. Kita akan dapat 20. So kita akan dapat jawapan 34.48. Okey seterusnya kita nak mencari Q3. ya. Kita nak mencari Q3. Jadi step yang pertama tentukan Q3 class. Dengan cara 3 per 4 daripada 120. So kita akan dapat nilai dia 90 So refer pada komalitif 90 berada di sini Maka Q3 kelas adalah 60 sehingga 80 okay. So L kita 60 L kita 60 Kemudian yang ini kita akan ambil sebagai F besar. Yang ini adalah F kecil. So, gantikan ke dalam formula. Kemudian C ni adalah 80 tolak Okay, so kita akan dapat nilai 67.69. Okay, kita lihat soalan E. 13E dan 13F. 13E ni kita nak mencari interquota range. Terus kita gunakan Q3 tolak Q1. Gunakan nilai yang kita dapat daripada soalan sebelum ni. So dapat 33.21. Soalan 13F, kita nak mencari P70 ok, jadi step yang pertama tentukan dulu P70 class dengan cara ambil 70 per 100 daripada total of frequency so kita akan dapat 84 so kita refer kepada table balik so 84 yeah. so 84 berada di sini ok, ha, maka P70 class adalah yang ni ok, ini adalah P70 class So ini adalah P70 class Ok So terus kita ambil L kita 60 Terus kita labelkan L kita adalah 60 Kemudian kita punya F besar kita adalah yang ni 80 Dan F kecil kita adalah 26 Ok Dan kita punya C kita adalah 80 Tolak 60 Okay. So kita ganti ke dalam formula. So kita akan dapat nilai dia adalah 63.08. Okay.